don't let this be our final song. Tidak mencukupi masa untuk menyiapkan segala tugasan yang diberikan oleh pensyarah, dan pada masa yang sama mereka terlibat dalam sesuatu aktiviti yang dianjurkan oleh pihak universiti. Kedua, antaranya ialah tekanan terhadap keluarga. Pelajar mendapat tekanan daripada keluarga kerana ibu bapa mereka yang tidak faham perasaan ataupun keadaan anaknya di universiti. Antara sibuk dalam pelajaran dan juga aktiviti. Ketiga, antaranya ialah remaja sendiri mempunyai masalah peribadi. Contohnya, pelajar mendapat masalah daripada pasangan mereka, pasangan bercinta, kerana antaranya pasangan membuat sesuatu perkara yang tidak diingini. Kerana otak terlalu banyak berfikir. Kedua ialah masalah penghadaman. Antara simptomnya ialah berasa mual dan perut rasa berangin. Dan yang ketiga ialah emosi tidak stabil. Emosi tidak stabil ini boleh menyebabkan hubungan bersama rakan, keluarga akan terjejas. Mengatakan
mengatasi masalah tekanan ialah, satu, kita boleh berkongsi masalah kita dengan orang yang boleh dipercayai, iaitu rakan dan keluarga. Yang kedua, kita boleh menyusun jadual kita dengan lebih teratur supaya akan ada masa untuk berehat dan masa untuk menguruskan segala hal yang lain. Yang ketiga, jika masalah tekanan tidak dapat diatasi, kita boleh merujuk pada yang lebih pakar, iaitu doktor, ataupun boleh pergi merujuk kepada unit kaunseling. Ha, dah tahu kan tentang maklumat tekanan perasaan itu? Setiap orang akan mengalami tekanan perasaan dalam hidup mereka. Oleh itu, kita harus pandai menangani tekanan perasaan itu agar ia tidak memberikan kesan yang buruk terhadap diri kita. Oleh itu, sekian pada kami. Assalamualaikum. The Mrs. Fair.